Hai semua, hari ini kita akan belajar tajuk for loops. Untuk pengetahuan semua, loops secara umumnya digunakan dalam C programming language untuk mengulangi blok kod sehingga keadaan tertentu dipenuhi. Seperti yang kita tahu, loop atau gelong ada 3 jenis je, iaitu while loops, for loops dan juga do while loops. Tetapi pada hari ini, saya hanya akan sentuh secara spesifiknya tajuk for loop. Mari kita kenal dulu sinteks atau pseudocode untuk for loop. Boleh saya katakan, dibandingkan dengan loop yang lain, for loop sering digunakan dan ada banyak sangat kegunaannya. Contoh dekat sini, sinteks dia, for loop dalam kurungan ada 3 benda, iaitu initialization. Kita nak initialize sesuatu variable dan declare sesuatu variable. Yang kedua, condition test, iaitu kita meletakkan syarat atau keadaan untuk dipenuhi. Yang ketiga, update atau lebih dikenali sebagai increment or decrement. Okey, mari kita lihat kod yang paling mudah terlebih dahulu. Maaf. Kita jadikan kat sini for initialization. Kita initialize integer I bersama dengan kosong, semicolon, I lebih kecil dan sama dengan 5, I plus plus, iaitu I ditambah dengan 1. Jadi kita mahu output dia mempampangkan apa? Kita mahu mempampangkan nilai I. Disebabkan I itu integer, kita guna access specifier %d dan kita letak value I, semicolon. Di sini kita memaklumkan compiler bahawa kita sudah initialize dan declare value I bersama dengan kosong. Kemudian kita meletakkan keadaan dan juga syarat bahawa I mesti lebih kecil daripada 5 untuk menjadikan pernyataan dan juga statement tersebut untuk menjadi betul. Kemudian I akan dipampangkan ke screen output dan juga I akan ditambah dengan 1. Mari kita lihat output dia terlebih dahulu. Tengok 0, 1, 2, 3, 4, 5. Senang kan? Okey, mari kita cuba yang lebih susah pula. Cuba dekat sini. Disebabkan kita sudah belajar konsep array, kita cuba letakkan array pula. In A sama dengan 1, 24, 50. Ini adalah nombor yang rawak saja, ya. 30, 78. Untuk kita display value yang terdapat dalam A, kita boleh menggunakan for loop. Contohnya dekat sini, kita startkan dengan I bersama dengan kosong untuk merujuk kepada indeks dalam A. Kena ingat, dalam array, apa-apa indeks mesti dimulakan dengan kosong. Contohnya, dalam position ini atau dalam indeks ini, 1 merujuk kepada indeks kosong, 24 merujuk kepada indeks 1, 50 merujuk kepada indeks 2, 30 merujuk kepada indeks 3 dan 78 merujuk kepada indeks 4. Jadi dekat sini indeks 5 tak adalah kan? So dia mesti lagi kecil daripada 5. Dan untuk kita displaykan value A, kita kena letak A bracket I. Kita cuba run. Tengok, kita sudah dapat semua apa yang diinginkan. Senang kan tajuk hari ini? Kita jumpa di episod akan datang. Bye-bye.